Tetaplah berdoa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Sebelah sini Ustaz. Saya Abdi Zain atau di Malaysia kenal Bocil. Saya dari Aceh. Sebetulnya banyak pertanyaan karena susah mau ketemu Ustaz kan. Tapi kalau saya tanya semua nanti Ustaz nggak pulang-pulang. Pertanyaan saya yang pertama, saya selalu lihat ibu saya setiap saya pulang Jumat, dia selalu baru sholat zuhur. Setiap saya pulang Jumat selalu sholat zuhur. Mak, kenapa tunggu saya? Saya bukan tunggu awak, tapi tunggu habis orang Jumat pulang. Sebenarnya setahu saya habis azan baru zuhur, ya kan? Nanti kalau saya lambat, mak tak sholat pula, gitu kan? Oke, itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu lihat kawan saya setelah kepergian mak dia selalu macam bercakap. Ini pertanyaan dari dia lah. Dia selalu tanya, mak apa kabar? Mak, saya mau kerja dulu. Sekali itu saya tegur, sebetulnya rasanya kurang baik. Untuk meyakinkan itu, macam mana pandangan Ustadz yang Ustadz tahu? Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dulu masa di kampung, selepas balik sembahyang Jumat, masuk ke rumah, baru mak saya sembahyang zuhur. Jadi bukan mak tuan saja, mak saya pun begitu juga. Dari mana mak-mak kita ni dapat kaji ini? Dari guru-guru dia. Sebab guru-guru dia dalam mazhab Syafi'i ini kehati-hatiannya tinggi. Tuan-tuan guru sekarang berkata bila waktu zuhur dah masuk, sembahyang zuhur lah. Tapi ulama dulu takut dia. Sebab masa itu jam belum ada lagi, tengok matahari kadang-kadang mendung. Dari mana supaya yakin 100% bahawa zuhur sudah masuk, balik mereka sembahyang Jumat baru. Tapi zaman sekarang terbalik. Bila puan tunggu laki dia balik sembahyang Jumat, tak balik-balik sebab dia minum kopi dulu. Zaman dah berganti, zaman dah berubah. Jadi sebenarnya hukum asalnya macam mana Ustaz? Hukum asalnya bila dah masuk azan, maka boleh solat zuhur. Guna azan itu dua. Pertama, masuk waktu. Kedua, memanggil orang, menjemput orang datang ke masjid. Tapi, mana tahu puan nanti pergi ke Madinah, pergi ke Makkah hari Jumat. Sebenarnya perempuan tu tak salat Jumat. Perempuan yang salat Jumat tak wajib. Tapi bila dia salat Jumat, maka fardu zuhurnya sudah gugur. Rupanya puan sampai ke Madinah hari Jumat. Sampai airport hari Jumat, terus saja ke hotel. Nak datang letih atau nak tunggu kunci koper segala macam, dia dengar azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, terus saja dia salat Jumat. Tidak sah. Sebab azan pertama di Makkah Madinah belum masuk waktu. Azan pertama hari Jumat di Makkah Madinah. Maka kalau tuan pula yang lelaki nanti solat Jumat di masjid Makkah Madinah, azan pertama saya tengok dia tegak. Awak sembahyang apa? Sembahyang Qobliyah Jumat. Mana ada Qobliyah sebelum masuk waktu? Makkah Madinah, bila masuk waktu azan kedua, maka yang paling kuat menunjukkan waktu dah masuk bila dia balik. Tapi hukum asalnya bila dah masuk waktu, cara yang paling selamat. Macam mana kita tahu masuk waktu dah? Senang aja, tulis waktu solat Kuala Lumpur. Dia bagi tahu masuk dah. Masuk, tak perlu tunggu siapa balik. Solat. Puan nanti datang ke Riau, waktu solat Pekanbaru Riau, masuk waktu zuhur, sembahyang sholli fardhu zuhri raka'ataini qasran majmu'an ilaihil asri jam'an taqdiman. Sebab musafir jamak taqdim. Jelas. Yang kedua, meninggal mak kita, meninggal ayah kita. Selepas itu dia nak pergi bekerja, lalu dia cakap, mak, aku pergi kerja dulu ya mak. Manakala dia balik, lalu kemudian dia kata, mak apa khabar, mak sihat. Orang yang mak dia belum mati, belum meninggal, dia kata ni budak ni nak gila ya. Tapi bagi saya yang sudah merasakan macam mana mak saya meninggal dunia, sebelum saya pergi ke Sudan, masa nak selesaikan finish PhD, saya datang ke rumah almarhumah mak saya. Saya sembahyang di tempat dia biasa sembahyang. Saya baca Yasin, saya hadiahkan pahala Yasin, saya hadiahkan pahala Fatihah. Saya ambil air di muka rumah, saya siramkan di pokok bunga yang selalu dia siram. Dengan membuat perbuatan itu, rasa hati saya lapang, rasa rindu saya hilang. Pertanyaan ini kalau orang yang mak dia masih hidup, dia susah jawab. Jadi sebenarnya mereka yang berbicara kepada mak itu, dia amat sangat rindu sehingga dia terbayang-bayang. Cuma rindu dia lebih berat daripada rindu saya. Saya hanya setakat solat di tempat solat dia, saya tidur di tempat dia tidur, pakaian-pakaiannya saya simpan, kerana dengan menengok itu hati rindu saya hilang. Saya ziarah ke makamnya, hanya sebatas itu.
Tapi kalau sampai dia bercakap, mungkin nanti waktu yang akan merubah dia, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, nanti lama-lama dia akan berubah. Bagaimana cara menghilangkan rindu ini? Banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak baca tahlil. Datang rindu, baca Yasin. Wa in khatimul Qur'ana, kalau dia khatamkan sekhatam Quran, fahuwa hasanun. Imam Nawawi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab, seelok-eloknya bacakan sekhatam Quran. Datang rindu, kawan tu jangan suruh lagi dia bercakap-cakap gitu, tentu takut nanti dia disesatkan setan terus ikut. Datang rindu, buka Quran, baca Quran. Saya tak boleh baca Quran, baca Yasin. Tak boleh baca Yasin, baca Fatihah. Tak boleh baca Fatihah, matilah. Sudah. Untuk almarhumah ma'al Fatihah. Beli beras, beli minyak, beli gula, beli semua, masukkan ke box, antar ke fakir miskin untuk wakaf almarhumah mak. Nampak masjid yang belum selesai, datang tanya pengetua pengerusi masjid, apa yang perlu saya tolong. Pergi ke kampung-kampung yang susah, tolong. Maka itu saja yang boleh menenangkan hati kita bagi yang kehilangan mak, kehilangan ayah, kehilangan keluarga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi dia ketenangan hati, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum Ustaz. Dua kali Saya bagi jalan, bagi laluan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Waalaikumsalam. Abdul Somad, saya Syida. Saya nak tanya dengan UAS, bagaimana caranya untuk kami sekarang artis wanita yang selalunya berhias, maksudnya makeup ketika keluar dan bekerja, menjaga wuduk. Bolehkah kami berwuduk sebelum makeup? Kami lakukan untuk menjaga solat agar tidak tertinggal waktu solat. Kadang-kadang kami keluar, kami terpaksa solat qada. Kadang-kadang 2-3 solat qada disebabkan kerja. Terima kasih Ustaz. Ya. Nabi mengqadha pada perang Khandaq. Dia qadha dari zuhur, asar, maghrib, isya, malam dia qadha. Sebab menghadapi Ahzab. Ahzab itu yang dihadapinya Yahudi, munafik, kafir, musyrik. Itu yang dihadapi. Yahudi, munafik, kafir, musyrik. 4 golongan yang dihadapi baru dia qadha. Rupa-rupanya sekarang ada pula yang qadha sebab menghadapi kamera. Maka tak sampai kepada tingkat ini daruratnya. Jangan qadha. Solat ni jangan selampau dimudah-mudahkan. Basyiru, beri kabar gembira. Wala tunaffiru, jangan buat orang lari dari Islam. Yassiru, beri kemudahan. Wala tu'assiru, jangan persulit, jangan persusah Islam. Tapi jangan pula terlampau memudah-mudahkan. Sikit-sikit qada, sikit-sikit jamak. Sekarang banyak orang terlampau mudahkan. Pengantin baru duduk jamak. Artis nak syuting qada. Yang boleh jamak takdim tanpa qasar, jamak takhir tanpa qasar ni doktor operation. Dia operation dari pukul 12 hingga pukul 5. Operation panjang. Itu boleh jamak takhir sebab daruratnya tinggi, mati. Bila dia sedang operation solat, sebab dia cakap, tunggu kejap ya, aku nak sembahyang, mati. Maka dia jamak, tapi tetap tak ada qasar sebab tak ada safar. Safar baru boleh qasar 2 rakaat. Tak ada safar tetap jamak takhir. Darurat tingkat tinggi. Atau orang yang cuci darah. Jadi 5 jam. 5 jam darah ni keluar, lalu masuk balik. Itu 5 jam, tak boleh bergerak. Atau kemo. Darurat tinggi. Adapun syuting tak masuk dalam darurat tinggi. Maka mesti sembahyang bersama-sama. Artis lelaki sembahyang, artis perempuan bersembahyang, kameramen sembahyang. Sembahyang bersama supaya datang barakah. Saya dah sampaikan. Nak ikut, tak nak ikut, neraka jahanam dah siap. Wallahu a'lam bissawab. Ustaz ni cakap dia keras betul tak? Saya cakap saya je, hati lembut. Mudah-mudahan rezeki berkah. Yang kita cari ni apa? Rezeki dicari pagi, petang, siang, malam. Kalau tak ada berkah, berkah datang dengan solat. Tapi tanya juga pada Tok Mufti, tanya juga pada profesor-profesor. Jangan cakap Abdul Somad saja, mungkin mereka lebih alim, lebih banyak kitab mereka. Itulah yang saya tahu. Wallahu a'lam bishawab. Baik, Datuk. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak atas tazkirah yang santai tetapi bagus. Saya dah mengikuti Ustaz beberapa YouTube Ustaz. Masya-Allah. Alhamdulillah. Saya Haji Abdul Rahim, siap surau ni. Siap dah 18 tahun dah. Jadi sebenarnya saya bukan pertanyaan tetapi nak berkongsi dan ada kaitannya dengan pertanyaan puan tadi dengan artis. Saya difahamkan yang hari ini adalah tazkirah eksklusif untuk artis, di mana Ustaz akan menyampaikan apa yang baik kepada artis
dengan harapan supaya artis-artis yang mempunyai pengaruh tinggi, pengikut yang beribu-ribu boleh merubahkan apa yang sepatutnya di luar. Jadi saya rasa ini adalah satu amanah besar yang patut dipikul oleh semua artis, dan saya cuma berdoa dan berharap semua artis-artis yang ada di sini dan di luar sana dapat menyampaikan apa yang baik, terutama daripada Ustaz Abu Samad yang kita dengar ini dan di YouTube yang sudah berpuluh-puluh tu. Kerana apa yang saya lihat, keadaan akhlak dan keadaan akhlak kita, akhlak anak-anak remaja kita di luar sana sudah agak kritikal yang perlu dibentuk semula, ya. Jadi saya rasa pihak artis boleh memainkan peranan yang penting, kerana saya rasa mereka memikul amanah yang besar, ya. Mereka sajalah, mereka adalah menjadi idola kepada semua, dan apa yang mereka buat akan diikut, insyaAllah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Kalau saya bagi tazkirah pada 100 orang lelaki mendengar khutbah Jumat saya, itu yang betul-betul mendengar 50 saja. Yang 50 lagi sudah naik ke Sidratul Muntaha. Dari yang 50 itu, yang ingat kaji hingga balik tinggal 30. Yang 20 tertinggal di tepi jalan. Dari yang 30, yang pandai menyampaikan ke orang di rumah hingga 20. Dari yang 20, yang didengar oleh anak dia tinggal 10. Tapi kalau saya sampaikan tazkirah pada 10 kali, pada saat saya sedang menyampaikan kepada 10 sebab satu arah dia ada followernya ini dibagi satu haters, satu lovers. Cuba tengok video YouTube soal jawab Ustaz Samad bersama Musawarah. Musawarah ni komuniti artis-artis taubat Indonesia. Soal jawab bersama orang biasa ditonton 200,000 orang. Tapi soal jawab yang sama bunyinya, jawapannya sama, ditonton oleh artis 3 juta orang. Sebab apa? Orang merasa tertarik, dia tengok thumbnail. Artis ni kalau dia baik, dia cepat masuk surga. Tapi ke neraka cepat juga. Tapi insyaAllah yang suka tazkirah yang hadir ni insyaAllah membawa umat kepada surga. Ini belia-belia kita semua, kalau sudah dia suka pada artis, dia tergila-gila pada artis, semua dia ikut. Cara makan artis dia ikut, cara minum, senyumnya pun dia ikut. Oleh sebab itu, artis jangan berfikir tentang diri dia saja, dia ada makmum yang ramai di belakang. Makmum itu bernama follower. Sila Puan. Assalamualaikum Ustaz. Nama saya Nurul Hidayah. Saya bukan artis. Soalan saya, zaman yang serba moden ni, kita macam tadi ada soalan berbentuk macam mana kita nak menepis fitnah, ataupun kita dapat fitnah tu kita nak bertaubat dan minta maaf kepada orang yang kita sebarkan fitnah itu. Tapi pada pandangan saya sekarang ni kita kekurangan adab dalam menegur seseorang, Ustaz. Jadi soalan saya, pada pandangan Ustaz sendiri, adab untuk menegur seseorang itu macam mana Ustaz? Terutama sekali adab untuk menegur pemimpin, dan pemimpin sendiri untuk menegur orang-orang yang di bawah tu. Adab tu topiknya adalah adab, Ustaz. Sebab saya rasa kita sekarang ni kekurangan adab. Sekian Ustaz. Kemarin satu soalan daripada saudara saya sebelah kanan saya. Lepas tu kita habis Q&A. Minta maaf last daripada saudara saya sebelah kanan. Itu kita habis Q&A. Oh, ada lagi soalan? Soalan lagi. Saya jawab. Nanti. Datanglah seorang lelaki mencaci maki Khalifah Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid, engkau jahat, engkau pemimpin tak adil, engkau mungkar. Kata Harun Ar-Rasyid, cuba tengok firman Allah tentang Musa kepada Fir'aun. Wa qula lahu qawlan layyina. Wahai Fir'aun, wahai Musa, bercakaplah engkau kepada Fir'aun dengan qawlan layyina, bahasa yang lembut. La'allahu yatadzakkara aw yakhsha. Mudah-mudahan dengan itu dia ingat pada Allah dan dia takut pada Allah. Kata Harun Ar-Rasyid, engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Kenapa cakap engkau lebih kasar daripada Musa dan lebih menyakitkan daripada ucapan Musa kepada Fir'aun? Engkau tak sebaik Musa dan aku tak sejahat Fir'aun. Oleh sebab itu ada adab-adab. Kita ada ulama, kita ada parlimen, kita pula tinggal di negara demokrasi. Maka disampaikan melalui cara-cara yang sesuai dengan kehidupan moden tanpa meninggalkan adab Islam.
moral, Islamic morality, etik, akhlakul karimah. Maka insyaAllah bila kita sampaikan, innama anta munzir, wahai Muhammad SAW, engkau hanya menyampaikan saja, lasta alaihim bimusaitir, engkau tak ada kuasa untuk memaksa orang lain. La ikraha fiddin, tak ada paksaan dalam agama. Maka apa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin, apakah engkau memaksa orang lain sehingga orang percaya? Nabi Muhammad SAW pun tiada daya untuk memaksa. Kita hanya jelaskan, qulil haqqa min rabbik, sampaikan yang hak itu dari Allah. Faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Siapa yang hendak ikut, siapa yang tak hendak tak ikut. Ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tetap berpegang pada akhlakul karimah. Wallahu a'lam. Untuk Aceh sebab tadi muda kamu buat Bebas lelaki dan kepada perempuan perempuan lelaki dan solat harga muslimat okey muslimin